Masuk Facebook, masuk Facebook. Kawan-kawan kat Facebook tengok. Cilin botak. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Takut juga ni. Tak nampak. Potong nyambul. Ini. Okay. Jambul. Jadi kepada Michael and Guy, Cycelon and Academy yang tengah. Aduh, berbeza dia pegang kepala cilin. Comel dia muka cilin. Kita cakap gemila-gemila dia menangis, bro. Comel lah, bro. Betul. Iyalah, comel. Alah lah, pucuk-pucuk. Patut dulu kita botak lah. Dia kening sekali, eh? Kening sekali. Jangan. Sorry, sudah. Ha? Sudah? Sudah kena. Dah kena lah. Ya, betul. Ayuh, jangan lah. Bawa macam Beckham. Ya, aku Isnin ada buat meeting saya. Tapi kotaknya ni okey. Comel. Ada wig yang nak pakai wig tak? Patut dia bawa wig terus tadi. Kalau ada, kita pakai kan dia kan? Comel pula. Nampak gemuk sikit. Nanti kita cakap, alamak. Risa tak buat. Bukan. Alamak, aku ni comel pula. More handsome. More handsome. Yeah. Oh, licin, babe. Ah, dah nampak kilat dia. Kalau gua nangis, babe. Kalau aku tak pernah botak. Ah, aku pula kena tu. Gaya mata gua, babe. Ini pendek kau ada panjang ni tu. Kena stop. Oh. Nak putar. Tambah gila. Ke comel. Apa? Sebenarnya, saya mendengar rintihan daripada rambut Silent Paul. Rambut ke dia dulu? Rambut dulu. Apa rambut dia kata? Rambut dia nyanyi, bro. Ya Allah. Aduh, maaf, kesian betul lah. Rambut dia nangis, bro. Tapi bukan dia je. Silent pun sama, bro. Silent pun sama. Jom dengarkan cerita nak kata apa. Tidak bisa berubah berjanji. Bro. Kau ada orang? Berlutut. Berlutut.